Ayam Belanda ni tak boleh kena terkejut sikit kan. Dulu ada pernah sekali kena pelepah kelapa jatuh kan. Mati 14 ekor. Mati terkejut. <laughs> ha, tu terkejut. Ha, itu dia cakap ayam Belanda ni ada macam-macam cakap sifat dia dia memang manja lah manja dari segi dia tak boleh terkejut dia tak boleh panas sangat pun tak boleh, sejuk sangat pun tak boleh. Bila dia orang nak start beli ayam Belanda ni, ah mesti cakap, anak mesti kena kelambu ke? Kan? Kelambu baby tu nak mengelakkan daripada kena nyamuk. Ah ha, dia tak boleh kena nyamuk. Nyamuk ni actually nak apa? Dia ada Caralah lah macam mana kita nak mengatasinya kan. Tapi kalau orang-orang dulu ni hotel tua ni dia kata kan, cara nak mengelak daripada kena nyamuk dia orang letak kelambu. Ha, kita pun dulu masa mula-mula kita letaklah kelambu kan. Penuh anak ayam letak kelambu cakap. Eh, betul je ni kan. Lepas tu bila lama-lama dah belajar tu oh ok ini ada cara-cara dia macam mana nak mengelak ha, lepas tu dari segi penjagaan paling utama yang perlu diutamakan pada umur 12 minggu ke bawah ha, 12 minggu ke bawah tu memang kita kena betul-betul teliti tengok betul-betul hari-hari kena tengok anak ayam tu tengok dari segi ni lah dia punya behaviour pemakanan kadang-kadang kalau dia duduk satu tempat dia ayam landa punya sifat ni dia suka tidur berkumpul tau macam main rugby tu dia suka tidur berkumpul ha, jadi bila tidur berkumpul betul je ke ni kan kita risau kan takut yang bawah tu mati je sebab rupa-rupanya demer-demer ni apa ayam melanda ni memang suka suka tidur berkumpul malam-malam. Saya -malam. cakap, "Oi, oh, betul ke kan?" tu kita tengok, oh, "Okey, tak apalah." So kita tengoklah macam mana kita nak atasi benda tu. Kadang-kadang bila tidur terlalu lama sangat, yang bawah ni akan mati. Akan dia impak pun bawah ni jadi panas. So itu yang kena tengok. 12 minggu ke bawah memang itu. Bila dah besar, kau boleh lepas dah ke mana pun, tak apa. Ha uh, demer berlari pun tak apa. Actually nyamuk ni sebenarnya dia nak mengelak daripada satu penyakit yang dipanggil puru puru tu ni macam kudis kat kepala tu And bila kena puru tu dia akan menyebabkan ayam tu mati atau stres benda-benda tu lah kita nak mengelak daripada tu so itu yang ada analogy dia. orang yang suka pakai kelambu ni mengelak daripada sebab dia ambil analogy daripada budak budak-budak kan nak mengelak dari nyamuk dia letak kelambu tu dari segi harga pun lain ayam biasa harga RM3 RM2 ayam belanda harga RM15 RM30 jadi orang tengok tu orang akan fokus kepada benda tu lah cabaran dari segi pemakanan yang kita ada kat Malaysia ni secara jujurnya makanan ayam Belanda ni memang berlainan lah dengan ayam biasa contoh ayam Belanda ni perlukan protein yang tinggi dia perlukan 28% pada umur 4 minggu ke bawah ha, contoh macam ayam biasa pula dia hanya perlukan 21% je jadi macam mana kita nak tambahkan lagi uh, 7% tu untuk tambahkan demi protein keperluan ayam Belanda tu untuk meet up the pembesaran ha, kalau contoh kita bagi 21% kita tak dapat kecap dalam masa 4 bulan ni. Ha, contoh kalau kita bagi 20 MSM, 4 bulan kita dah boleh harvest. Ha, jadi macam mana kita nak, itu, itu, cabaran ya, kita belajar daripada dunia pertanakan lah. Daripada saya start 2018 sampai lah sekarang. Dari segi kuantiti pula, ayam Belanda ni memang kongsi lebih lah sebab badan dia besar. Kan? <laughs> Bila besar macam saya, besar kan? kan? Besar makan kongsi banyak lah. Kalau korang tengok kat luar sana kan, macam ayam Belanda pun memang makan dedak. Ha, contoh eh, contoh kalau nak kurangkan dari segi costing tu, korang boleh bagilah contoh ketum ayam, nepia, benda-benda yang organik lah untuk ayam Belanda ni memang dia mem makan Contoh macam dekat apa awak punya ladang tu pun Kalau tak nak bela kambing, belilah ayam Belanda Memang dia meragut je ha, Sampai kena licor dekat ke benda tu Kalau dari segi cuaca pula, ayam Belanda ni Actually dia memang sesuai lah untuk cuaca kat Malaysia ni Panas hujan Tapi kita as a farmers Kita kena tahu dah macam mana kita nak reduce the stress Contoh macam sekarang ni kita nak kurangkan haba di dalam kandang kita letak sprinkler kat atas ni sprinkler tu memang cara-cara ni lah kita nak kurangkan suhu dalam kandang eh, kalau contoh musim panas pula kita start lah bagi macam contoh kita bagi herba kan, halia, benda-benda yang boleh memanaskan badan ayam tu. Jadi, dari situlah kita ni cara nak mengatasi cuaca-cuaca ni kan kecuali kalau contoh musim apa panas El Nino tu ha, memang kena sebab dulu kita pernah tokono kan tokono ayam tu 10 ekor semua bakar untuk membakar kan? 10 kilo ke atas ha, memang dah ready kira dah hujung-hujung nak jual lah tu 10 kilo tu dan ada dalam rugi kan. 10 ekor kali dengan 10 dah kau apa kan 10-10 tu mati bila kita belah dada dia tengok dada tu memang dah masak Dada tu memang dah rebus So kita assume memang dia kena heat stroke lah Suhu dalam kandang tu panas Walaupun kandang tu kandang open Dia tak resisten kepada matahari ke apa Macam lembu-lembu yang lain Okay je dengan matahari kan Sebab ayam Belanda ni Suhu dalam badan dia dah panas Dia 40 degree ha, Jadi bila tambah lagi panas Dia automatic masak lah Dari segi teknologi pula Kita Kalau untuk peternakan ayam Belanda lah kita memang jauh ketinggalan lah Kalau contoh dekat Thailand Thailand memang dah ada breed sendiri ha, Lepas tu dekat Filipina pun memang dah ada breed sendiri sendiri Malaysia ni memang jauh ketinggalan lagi lah Bukanlah jauh Kita akan catch up lah The progress untuk ASEAN ni Teknologi tak adalah teknologi macam advance sangat eh. Macam reban close house tu tak ada bukan, bukan, Dia lebih kepada cara menguruskan kandang tu Sebab tu bila kita tengok hari tu kita pergi Thailand dan tengok Balik tu kita terus buat kandang macam dia So bila buat kandang macam dia mortality rate tu rendah lah ha. so, Dah orang lama so kita copy and paste je lah Apa susah <laughs>